Para tu what? For what? Ha. Para tu. Le budi. Mai sorang sorang tadi. Tolong bawa. Don't be worry. Ho. Mission accomplished. Don't worry. Be happy. Dia orang leading pun tau, empat je peng. Oh, dia masuk dalam L. L2 eh. L lagi eh. Mak ai. Nice. Majel. Anjing. Kau ni kelan kata suka tu kelan anjing. Kau ni kelan tu. Tanggal kau tu buat. Yang gaster. Tak ni ni. Oh. Ni yang kelan kau ni. Majel. Mana sih? Ting ting ting. Hah? Ting tak kat ting tak kat ting tak kat. Dia kata saya ting dia tak pergi lah. Body you, body you. Oh, yang mana tu, bye. Bye ya, bye. Majal. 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 Ah, ni yang leading ni. Ha. Mana yang gelak lah aku ni? Dia gelak kau buat? Ya. Dia gelak. Dia lah si you. Ui. Okay, buat mereka kau buat? Baik. Pakcik aku. Demi buat macam mana? Dah dah. Dah dah. Dah dah lah. Apa ayam? Apa gila abad tu? Apa sahaja yang Mazola kat sini? Ha? Laka je ni. Mungkin Mazola ke? Mazel lah. Kau buat dia lah. Tadi dia macam tu. Hei! Sumpah dia fikir kan? Kau tengok. Kau tu. Ayam orang mati terus. Eh. Lagi? Ayam orang mati terus. Kan, buat kan? Dekat Didi buat. Pok gong. Dekat T. Tengok. Buat atas you. Mana dia depan tu? Terlebang tu. Aku. Oh, bunuh aku banyak kali dia. Hehehe. Dia kata aku main sorang-sorang. Dia kena lihat ya, bot. Tengok aku bintang masuk lah. Dekat kau bot. Wah. Bot panggil tu penyelamat. Lebuk je lah kau main. Eh, mah ayam ni. Wah, ya. Dia dekat ni. Neymar je lah. Dia main claymore. Kerja bom juga ni je kak. Oh, Neymar. Ayah balik. Jadi dia keluar ambil lah. Nampak? Intai bantu tu. Allah, aku kena. Aku nak bunuh dekat tank tu. Dekat tank eh. Nero, Nero. Kalau ai. Tak easy lah. Nak mati je ni. Wey. Boom, gede gede bom. Headshot. Tak jubus lah. Oi. Siapa? Jubulus. Nama dia Blue. Jom jagut eh. Ini belum tak tengok. Allah. Maafkan saya. Bye. Easy. Lah. Lagi. Serius, bagi serius. Gelak dengan pakcik aku. Tadi nak main-main.
Itulah gelak. Dia tak dimash. Apa tu? Dapat dah. Dapat tak boleh. Boleh tak boleh lah. Dekat-dekat you. Sian. Apa ni? Tak apa. Saya perempuan ni. Tak cakap tan. Saya pun. Salah. Salah. Kenapa? Cakap dia cakap saya perempuan. Cakap tak boleh saya pun. Okay, saya... Okay, pasti. Boy. Oh, buat. Nampak dah buat. Aduh lah. It's only. Begolak aku. Hehehe. Tak apa, dia buat ni. Asal dia tolak buat. Tak ada orang pula. Takut tu. Ini. Tak tahu dia san. Oi. Lah you. Oi, pedih. Mari menari. DBS irama. Main tempat lain lah. Korang lah main tempat lain. Dekat-dekat ni. Dia. Dia maduk tak nak main lah. Nak main ni, orang lama sangat tak nak main. Oh. Nak main rune. Orang lama sangat. Ayam. Tinggi tu. Blues. Apa nama dia? Belum. Yang belum. Blues. Ayam dia. Mutukin. Mutu. Dia tak mana. Buat apa? Oh, klemo. Ini. Dua orang. Ini. Pakan. Dia ada empat dia tadi ke? Dia bully buat ni. Bang, dia bully. Oh, bang. Dah L. Selamat. Oh, stop lah. Hey, dia kejar. Dia pun ada sedikit eh. Jubilis. Ayam. Ayam. Dola ayam. Lagi? Up. Dan selalu. Semua gila lah. Apa-apa tu? Oi, dia sikit lagi. Body. Okey kanan lah. Mati buat. Adik dia okey kanan. Tiba-tiba ajak I one bawan. Dah ada kata ni. Bot. Oh. Tak kena. Hey. Dia naik ke atas. Tanda mereka itu. Okay lah. Sekolah. Lama tak nampak. Pada hari on. Mau. Lemau. Ui, nyawa dia satu. Lemau. Ui, depan mati. Orang ni, Wan. Bukan orang ni. Depan mata lah dia. Oh, lemak. Dia marah lah. Jubelos. Jubelos dah buat mana ni? Dia dah tu si ramai mati. What? Jubelos. Sambung mabuk. Ketiga lah. Apa dia? Ketiga kalian sekalian. Anda dikatakan. Ada. Kau menyorok apa? Alah, satu left back gila. Alah. Kau dah speak it, tak tahu. Orang je mati. Aku speak belakang tadi.